kelas Malaysia. Memang saya sangat suka TV ni sebab apa? Dia adalah TV 4K. Gambar dia memang sangat-sangat jelas, clear, okey. Satu lagi saya nak bagi tahu, okey. Dia ada macam-macam apps dalam ni. Ini kita ada Netflix. Okey. So saya nak tunjuk Netflix alamat. Okey. So kita ada YouTube, kita ada apps iQIYI, ada macam-macam lagi lah, Prime Video, YouTube Kids, TuneIn, ada Sport. Lepas tu, oh banyak, memang banyak, banyak sangat. Dan yang paling saya suka sekali, saya selalulah dekat rumah ni, bila saya tengah buat kerja, saya akan pergi ke YouTube Music. Okay? Macam-macam kita boleh Google music video dekat sini. Mang, macam-macam. Video game, nampak. Okay, anak-anak saya sukalah ni. Okay? Bila tengok TV, dia memang best. Memang bila layan movie kan, memang best sangat. Rasa macam tengok dekat panggung wayang. Okay. Ni movie favourite saya dengan anak saya lah, Kuku Panda. Okay, anak saya memang suka tengok. Dia kata, Mami, kita tengok Kuku Panda dekat Prison Plan Malaysia sebab kualiti dia 4K. Saya pun macam okay. Sebelum ni saya tengok TV lain, bila saya bandingkan dengan Prison Plan Malaysia ni, memang lain lah, memang sangat-sangat lain. Dan sangat-sangat puas walaupun dia apa, kartun kan, tapi memang sangat puas. Nampak macam real kan? Okay, kalau korang nak beli TV Prison Plus Malaysia ni, 4K ni, korang boleh pergi dekat IG Prison Plus Malaysia. Dekat situ korang boleh tengok berapa inci yang korang nak beli. Saya memang sangat puas hati sangat kualiti Prison Plus Malaysia ni. Memang sangat puas hati. Apa saja yang saya tengok, movie ke, music video ke, apa-apa saja, kualiti dia memang sangat-sangat, orang cakap, korang memang tak menyesal lah kalau mau beli Prison Plus Malaysia ni. Korang nak dapatkan Prison Plus Malaysia, korang pergi dekat IG Prison Plus Malaysia dan kat situ korang boleh beli. Okay? Saya nak enjoy tengok ni dulu. Bye!